Jadi okey, first kali kita akan belajar apa yang kita belajar sekarang ni, hari ni. Cara nak set matlamat yang ingin diperolehi. Kedua, teknik marketing, zero cost marketing dan kos berbayar. Dan ketiga, FB ad marketing berbayar. Okey, cara set target extra income yang ingin diperolehi. Okey, first kali kenapa saya tunjuk gambar bukit? Bisnes ni, dia macam kita nak panjat bukit. Kalau you nak panjat bukit, nak panjat gunung, you tak boleh terus-terus nak panjat gunung Everest. You kena panjat satu-satu gunung dulu. You kena cuba panjat bukit, Bukit Broga dulu. Ha? Mungkin you punya goal besar, matlamat besar. Nak letak, kata goal, nak dapat, kata maybe sales 1 juta sebulan. Tapi dalam nak capai 1 juta sebulan tu, kena capai dulu 10,000, 100,000, 30,000. Jadi dia ada bukit-bukit kecil yang you kena daki dulu. Dalam nak daki bukit kecil tu, kalau you tengok ada orang biasa mungkin dia dah biasa daki. Dia dah biasa bawa tonggai semua. Tapi you masih baru. You tak biasa nak daki bukit tu. Jadi you perlukan orang tunjuk. Orang ajar you macam mana nak pergi bukit tu. Macam mana nak daki. Macam mana nak make sure pergi tu dengan selamat. You boleh pergi sendiri. Boleh cuba dengan cara sendiri. Tapi end up akan jatuh, akan rebah, akan tak jumpa jalan sesat. Jadi that's why bila kita cara set target income ni sama juga macam panjat bukit. Bila nak letakkan set tak sasaran, letakkan sasaran mesti kena letak dalam angka. Mesti kena letak dalam angka. Jangan letak, mesti kena letak dalam angka. Berapa ribu nak dapat? Contohnya macam 2,000 sebulan nak dapat. Okey, untuk nak capai income 2,000 sebulan ada banyak cara. Contohnya apa? Contoh buat jualan produk berharga RM10 kepada 200 pelanggan dalam masa 30 hari, iaitu bersamaan 200 pelanggan bahagi 30 hari. Bersamaan 6.6 pelanggan atau 7 pelanggan dalam sehari. Macam mana nak cari itu? Itu yang kita nak belajar. Tapi at least kita jelas, nombor kita jelas. Kalau nak buat 10,000 produk RM100, jadi nak kena ada berapa? Kalau 10,000, 100 produk nak kena jual yang berharga RM100. Dalam nak buat 7 pelanggan sehari itu, berapa lead yang kena dapat? Berapa lead yang nak dapat? Berapa orang bertanya? Kalau 7, biasanya normal berapa? Mungkin 70 orang tanya. Mungkin 20 orang tanya. You close 7. Jadi you clear. You sendiri tahu business you. Jadi mungkin daripada 20 orang tanya, 7 orang membeli. Jadi macam mana nak bagi 20 orang tanya tu? Macam mana? Of course lah dengan buat pengiklanan. Of course lah bagi orang nampak. Of course lah bagi orang percaya. Jadi macam mana nak buat? At least clearkan nombor tu dulu. Bila kita clear nombor tu, kita senang nak buat iklan. Jadi you prepare betul-betul. You kena clearkan number you. Bila you jelas, you clear, you tulis. Ramai orang tak berjaya bukan sebab dia tak pandai. Tapi dia tak ada matlamat. Bila you dah fokus, you dah ada matlamat, you akan pergi laju. You akan speed. Asas kepada kejayaan. Mana-mana kejayaan, matlamat mesti kena clear.